Lagu Negaraku dan Ibu Pertiwiku menjadi langkah pertama guru sedidik di Sarawak mengajar kanak-kanak mendalami bahasa isyarat. Malahan, Sarawak menjadi negeri pertama di Malaysia memperkenalkan sedidik yang mengamalkan polisi menerima kemasukan kanak-kanak berkeperluan khas. We are the first state to do that. Jadi tahniah kepada sekali berbuat demikian, mereka tahu bahawa dalam masyarakat kita ini ada orang yang berbeza daripada mereka, iaitu tidak dapat bertutur dan juga tidak dapat mendengar, dan bahasa yang digunakan untuk berkomunikasi dengan orang lain bahasa isyarat. Kata Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Masyarakat, Datuk Sri Fatimah Abdullah, memperlihatkan negeri ini melopori dasar terbuka bersifat inklusif itu di seluruh institusi pendidikan awal kanak-kanak IBAKK Sedidik. Beliau berkata demikian ketika meraihkan warga sedidik di Majlis Makan Malam Sedidik sempena sambutan Hari Guru, Ramadhamah Aidilfitri dan sambutan Hari Gawai Dayak pada Sabtu. Supaya anak-anak kita menjadi anak-anak keluaran sedidik, menjadi anak-anak yang prihatin, yang empati terhadap orang yang kurang bernasib baik. Dan anak-anak keluaran sedidik boleh menghormati kepelbagaian dan perbezaan. Menurut Fatimah, setakat 30 April 2022, 17 buah daripada 98 tadika sedidik di seluruh negeri mempunyai sejumlah 27 orang kanak-kanak berkeperluan khas. Sebelum ini, sedidik tidak mengambil kanak-kanak berkeperluan khas kerana tiada pendidik yang terlatih dalam bidang ini dan juga kekurangan prasarana yang sesuai. So setakat ini saya rasa dah separuh anak-anak sedidik, anak-anak kita, cikgu-cikgu kita juga sudah belajar bahasa isyarat, dan saya sungguh bangga melihat kepandaian anak-anak kita ini. Ini tentu sekali berkat asuhan dan juga berkat dorongan guru-guru sekalian. Beliau juga memberitahu latihan khas disasarkan kepada semua pendidik dan pengasuh sedidik, iaitu seramai 143 orang yang akan dilaksanakan secara berperingkat. Sebelum akhir tahun ini, semua institusi pendidikan awal kanak-kanak sedidik sudah menguasai bahasa isyarat ini. Bagi menjayakan hasrat ini, Fatimah mahu semua warga pendidik dan pengasuh sedidik menguasai bahasa isyarat menjelang hujung tahun ini.